jemput penceramah kita iaitu Puan Fatisa binti Hussein untuk memberikan bengkel. Jadi saya minta semua murid bersedia dengan bahan yang telah diberi. Okey hari ini seperti yang dirancang, okay, cikgu akan aa, tunjukkan tentang teknik-teknik menjawab soalan matematik PT3 ya. kita lihat dahulu apakah yang kita nak belajar hari ini, yang kita nak tahu hari ini. Ada tiga perkara penting yang cikgu ingin tekankan okay, Yang pertama ialah kita akan lihat apakah format terkini matematik PT3 okay, Yang kedua kita akan lihat contoh set soalan sebenar matematik PT3 Dan juga cikgu akan tunjukkan cara menjawab Tajuk-tajuk terpilih untuk matematik dari tingkatan 1 hingga tingkatan 3 Terutama kali ini cikgu akan fokuskan kepada tajuk-tajuk yang disoal dalam kertas peperiksaan pertengahan tahun. Apakah format kertas matematik PT3? Okey, sebelum cikgu terangkan format PT3, kita lihat dahulu apakah sejarah penilaian. Okey, penilaian untuk peringkat menengah rendah. Peringkat menengah rendah ni bermaksud aa, daripada tingkatan 1 hingga tingkatan 3. Okey, sebelum ini kita ada buat penilaian Okey zaman cikgu bersekolah dahulu tak ada PT3. Okay, zaman cikgu ni yang 40-an, 50-an dahulu waktu tingkatan 3 kita dinilai dengan peperiksaan yang dipanggil sebagai SRP. Ha ini cikgu-cikgu yang veteran tahulah SRP ni ialah CJ rendah pelajaran. Okay, kalau tingkatan 5 SPM. Kalau tingkatan 3 dahulunya dipanggil sebagai CJ rendah pelajaran. Kemudian masa beredar Okey, beredar Fuamik juga bertukar. Okey, generasi yang lain pula. Okey, diadakan perubahan. Uh, ini namakan sebagai PMR, penilaian menengah rendah. Kemudian tak lama kemudian ada lagi perubahan. Okey, dikenali sebagai PBS. Waktu ini PBS tiada peperiksaan. Hanya guru sahaja menilai setiap kerja buat awak di sekolah dan tiada peperiksaan dia laksanakan ke okay, sekejap sahaja dilaksanakan PBS cikgu ingat dalam setahun atau dua tahun selepas itu bermulalah kembali peperiksaan yang dinamakan sebagai PT3 okey PT3 sampai sekarang masih lagi dilaksanakan peperiksaan pentaksiran tingkatan 3 jadi sebenarnya PT3 itu sendiri juga berlaku perubahan pada awal dahulu format PT3 iaitu bermula tahun 2014 2015 Hingga 2018 okay, Untuk kertas PT3 Namanya sama cuma formatnya Berbeza berbanding dengan yang sekarang Ini. Yang sekarang ini kita gunakan Format baru iaitu yang Mulai tahun 2019 okay, Kita ingat sedikit yang, uh, Kita uh, tahukan tahu Sedikit tentang latar belakang Format PT3 ini uh, Dahulunya di, Cuma ada satu kertas sahaja. Zaman cikgu Sekolah dulu ada dua kertas uh, Kertas objektif, kertas subjektif Ha, untuk PT3 ni ada satu kertas sahaja, masanya dua jam. Dahulu, hanya sepuluh soalan tetapi ada pecahan dia. Pecahan dalam satu soalan itu ada A, B, C. A, B, C. Ha, di mana A itu biasanya soalan mudah, soalan direct sahaja. Di mana akan diberikan empat markah. B, soalan sederhana. Okey, dua markah. Manakala C selalunya soalan yang lebih susah lah soalan kebat kemahiran berfikir aras tinggi. Okey, itu ialah format yang lama. Tetapi bermula tahun 2019 iaitu uh, tahun lepas 2020 dah, cuma sempat setahun sahaja dilaksanakan format baru PT3. Di mana telah bertukar formatnya daripada okey masa tetap sama. Okey 2 jam satu kertas sahaja untuk matematik PT3 cuma kali ini dibahagikan kepada 3 bahagian. Okey bahagian A, bahagian B, bahagian C. Dan soalan juga bertambah. Okey ada 31 soalan. Okay, kalau vorm yang lama cuma ada 10. Walaupun ada 10 tapi tetapi ada pecahan dia A, B, C. Nah, yang ini ada 31 soalan di mana pecahannya bahagian A, bahagian B, bahagian C. Okay, kita akan lihat format baru PT3 2019 dengan lebih detail. Okey di sini, ha ini dia format baru yang kita belajar sekarang. Yang kita yang peringkat yang kamu patut buat format yang baru. Okey kalau awak beli buku rujukan pastikan ya, kalau beli buku soalan, okey pastikan beli buku matematik KSSM. Lepas tu kalau bentuk soalan PT3 itu pastikan tulis format mulai tahun 2019. Okay, kalau nak beli buku kan, jangan beli buku yang uh, dia kata uh, dia hanya tak tulis format 2019. Maksudnya masih lagi format yang lama. Jadi kalau kita nak tahu format baru atau lama, awak tengok dalam dalam soalan tersebut ada tak soalan objektif. Okay, kalau ada soalan objektif, iaitu bahagian A ini, ada 20 soalan, uh, itu betul lah uh, format yang terkini. Okay, bahagian B, ada 5 soalan. Okay, bahagian B ini ialah objektif pelbagai bentuk Bahagian A ini objektif aneka pilihan. Okey, itu soalan A, B, C, D. Yang B, bahagian B ini objektif juga tetapi dia bukan A, B, C, D. Uh, kamu perlu padankan, pilih, isikan tempat kosong dan sebagainya. Jadi bahagian A dan bahagian ini ni awak boleh skor markah sebabnya markah yang soalannya adalah mudah dan tidak memerlukan uh, kiraan yang banyak. Jadi biasanya ditanya sama ada satu ataupun dua konsep ataupun melibatkan pengiraan dah boleh dapatkan jawapan. Cuma yang mungkin agak mencabar sedikit ialah bahagian C iaitu soalan objektif, soalan subjektif. Soalan subjektif ni bermaksud kita perlu menunjukkan jalan pengiraan, langkah-langkah pengiraan. Jadi bahagian A ini ada 20 markah, 20 soalan, 20 markah. Maksudnya satu soalan objektif itu satu markah. Okey, bahagian B lima soalan. Okey setiap soalan itu 4 markah jadi keseluruhan ada 20 markah. Okey bahagian C inilah yang paling banyak markah iaitu 60 markah. Jadi keseluruhannya 100 markah di mana awak perlu menjawab dalam tempoh 2 jam. Jadi cikgu akan tunjukkan aa, bentuk soalan contoh soalan format PT3. Okey contoh sebenar ataupun contoh soalan sebenar matematik PT3 jadi tunjukkan sahaja di sini okey kita lihat ini ialah contohnya okey dia muka hadapan di muka hadapan itu okey kod matematik uh, PT3 ialah 50 jadi kod ini untuk matematik PT3 matematik uh, sentiasa 50 daripada dulu sampai sekarang kodnya tak berubah tapi kalau SPM uh, kodnya berlainan uh, jadi kalau kita lihat di muka hadapan ini dia ada bahagian A bahagian B bahagian C ni ini untuk kegunaan pemeriksa Biasanya bila cikgu tandakan awak punya uh, uh, jawapan cikgu akan tuliskan markah di hadapan kemudian jumlahkan. Jadi di sini kita lihat ah uh, bahagian A ini ada 20 soalan dengan 20 markah penuh. Bahagian B ini bermula daripada nombor 21 hingga 25. Okey setiap satunya 4 markah. Manakala bahagian C bermula 26 hingga 31 setiap satunya 10 markah. Jadi kita lihatlah bagaimanakah bentuk soalan bahagian A. Okey, ini bentuk soalan bahagian A iaitu soalan objektif. Okey, soalan objektif ni lebih mudah. Maksudnya bila kita kita perlu memahami sahaja. Memahami dan melakukan sedikit peniraan. Tidak perlu peniraan yang kompleks. Awak boleh dapat jawapan. Jadi perlu diingat ya. Untuk PT3 ini, dia tiada topik yang khusus untuk setiap bahagian bermaksud untuk satu topik itu boleh di soal dalam bahagian A, boleh di soal dalam bahagian B, boleh juga di soal dalam bahagian C. Tiada tajuk khusus untuk bahagian-bahagian uh, ini. Jadi yang mencabarnya PT3 ini selain daripada uh, tajuknya banyak, awak perlu tahu semua. Okey, awak perlu tahu semua. Awak tidak boleh uh, buat satu bentuk soalan sahaja tidak boleh, awak mesti jawab pelbagai bentuk soalan kerana boleh disoal dalam pelbagai bentuk sama ada objektif, subjektif, padankan, soalan kebat dan sebagainya. Jadi untuk skor markah bahagian A ni objektif ni boleh dapat markah yang mudah lah. Okay, berbanding dengan okay, bahagian C. Okay, ini ialah bahagian A. Bahagian B juga kita panggil sebagai pilihan. Ya. Pilihan kerana kadang-kadang diberi pilihan macam ni. Kita Diberi soalan, lepas tu awak hanya perlu letakkan tanda anak panah sahaja Pilih daripada jawapan sedia ada ni Pilih mana yang betul Okay, mudah ya Untuk ini juga setakat namakan sahaja Tidak perlu buat pengiraan Okay, namakan sahaja Ini padankan Okay, ini bentuk-bentuk soalan bahagian B ya Okay, kemudian yang ini pula isi tempat kosong Dah ada dah, awak tinggal sambung sahaja Okay, bahagian B ini sama Isikan tempat kosong tapi awak kena faham konsep, okay? kena faham konsep Barulah awak, awak boleh menjawab, okay? boleh mengisi ruang kosong ini Okey, ha, ini pilih daripada senarai yang ada Hanya letakkan sahaja ini, hanya letakkan sahaja pilih yang ada ini mana yang betul Pilih dua yang betul Okey dan seterusnya Jadi kalau kita perhatikan setiap soalan, okay, contoh soalan ini tengok bahagian, Ada bahagian A, bahagian B Okey kalau bahagian A tiga markah, dan masuk bahagian B cuma satu markah. Okey jumlahnya adalah empat markah. Okey mungkin juga bahagian ini, 24 dan 25 ini tandakan sama ada betul atau salah sahaja. Okey betul atau salah. Okey kalau empat soalan empat markah. Okey cuma ada bahagian A sahaja tiada bahagian B. Okey kita tengok pula bahagian C. Okey bahagian C ini tengok 20 markah ada 10 soalan bermula dengan nombor 26. Okey, 26. Okey, tengok pecahan dia. Ada A, ada B, ada C. Tengok panjang soalannya. Dalam satu soalan ni, dalam satu nombor ini, dia boleh jadi A ini ada pecahan lagi. Ha, satu, dua. Boleh jadi satu, aa, boleh pecahkan lagi satu, dua. Dan soalan pula mungkin aa, tajuk yang sama, mungkin juga tajuk yang berlainan. Kita lihat eh. Ha, jadi untuk bahagian A kalau pecahan macam ni Tengok dua-dua markah Okey dah ada empat markah bahagian A Bahagian B ini ada pecahan Satu, dua, tiga Ada tiga markah Okey sudah ada empat tambah tiga, tujuh markah Kemudian bahagian C Tajuk yang lain pula Sokatan kecenderungan memusat tingkatan dua Ada satu markah yang pertama Ni dua markah Jadi tiga keseluruhannya untuk soalan bahagian C Sepuluh markah Ha, jadi begitulah seterusnya ha, Jadi pentingnya untuk awak memahami pelbagai bentuk soalan ha, Untuk setiap topik itu kena tahu cara menjawab bagi setiap bentuk soalan Jadi hari ini cikgu akan fokuskan kepada Okey kita dah kenal tadi aa, bentuk soalan sebenar matematik PT3 Kemudian cikgu akan tunjukkan bagaimana pula cara menjawab tajuk-tajuk terpilih kalau ikutkan banyak sebenarnya tajuk daripada tingkatan satu, tingkatan dua dan tingkatan tiga yang perlu awak ulang kaji. Tetapi untuk bengkel hari ini kita akan fokuskan kepada tajuk-tajuk tertentu sahaja ya. Ikut masa kita terhad dan mungkin pada uh, siri akan datang kita akan uh, fokus pada tajuk yang lain pula. Okey, uh, hari ini kita tengok. Sepatutnya awak uh, okey, fokuskan kepada apa yang akan cikgu ajar. Okay, apa, apa yang cikgu ajar, dengar betul-betul, tak faham boleh tanya. Boleh buka mic ataupun boleh juga tulis pada teks. Okay, teknik menjawab tajuk-tajuk terpilih seperti yang awak dah cetak. Okay. cikgu pecahkan kepada dua uh, bentuk, eh, dua bahagian. Yang pertama, kita fokuskan kepada topik tingkatan tiga. Topik tingkatan tiga. Okey, yang bab yang pertama. Okay, bab yang pertama ini tentang simpanan dan pelaburan. Tajuk ini ialah tajuk baru matematik KSSM. Untuk KBSM tak ada tajuk ni. Tapi sebenarnya tajuk ini menarik ya sebab apa dia banyak melibatkan kehidupan seharian kita. Okay, kalau kita sebagai golongan dewasa ini memang dah dah biasa dengan benda-benda yang berkaitan dengan simpanan dan pelaburan. Jenis-jenis ha, simpanan, jenis-jenis pelaburan. Jenis simpanan, simpanan akaun biasa, akaun tetap, akaun semasa. Sebenarnya tajuk ni ada banyak, cikgu hanya fokuskan Bahagian-bahagian penting sahaja Dengan soalan yang cikgu uh, Dengan bentuk-bentuk soalan tertentu sahaja uh, Jadi uh, kalau ikutkan Banyak, jadi awak perlu belajar lagi Selain daripada soalan Yang saya beri ya, jadi kita fokuskan Kepada uh, faedah Mudah Faedah mudah ni, uh, faedah mudah Faedah yang dikenakan Sekali sahaja, setiap kali kita Meminjar okay, Kita meminjar Ataupun kita menyimpan di bank, kita boleh dapat faedah okay, Kalau kita simpan di bank, kita dapat faedah Bank akan bayarkan faedah kepada kita Itu kita dapat duit sebab kita simpan duit di bank Tetapi faedah mudah juga berlaku Kita pula yang kena bayar pada bank okay, Itu berlaku kalau kita yang meminjam daripada bank okay, Kalau kita meminjam, kita bayar faedah kepada bank Kalau kita menyimpan duit di bank, bank bayar faedah kepada kita jadi kita boleh buat pilihan ya, mana yang lebih baik ya, bergantung kepada uh, keadaan uh, keadaan kita lah. Okay, mana yang kita nak buat ya. Jadi Kak Zari segi kiraan sama formulanya. Faedah ialah bersamaan dengan I yang bersama dengan PRT. Faedah itu bahasa Inggerisnya interest. Sebab tu kita gunakan huruf pangkal I. Okay, faedah. Okay, tapi kita mic ya. Nenial, Syafiq. Jangan cepat open, tembak-tembak Okay, tutup mic ha, ni Okay, nanti ada gangguan Okay, I sama dengan PRT Okay, itu ialah I faedah R ialah kadar faedah ha, Ni P, ha, P ialah prinsipal R kadar faedah T ini tempoh dalam tahun Jadi inilah formula yang akan kita gunakan Bila menjawab soalan nanti okay, Yang kedua ialah faedah kompang Faedah kompau ini ialah faedah terkumpul. Okay, termasuklah dengan um, ter, faedah yang uh, terkumpul. Maksudnya kita faedah tahun ini kita dapat, tahun berikutnya kita tak ambil faedah tersebut. Tahun akan datang kita dapat lagi faedah termasuklah faedah yang kita tidak ambil. Maksudnya kita terkumpul dari tahun ke tahun. Okay, itu ialah faedah kompau. Okay, ini dia formulanya. MV. Okay, MV ni bermaksud nilai matang. Nilai matang ini merujuk kepada keseluruhan maksudnya prinsipal prinsipal ditambahkan dengan faedah yang kita dapat faedah terkumpul lah yang kita dapat. Jadi dalam kes ini dalam untuk faedah compound ini kita tak boleh terus dapat kita tak boleh terus kira faedah compound melainkan kita perlu kira dahulu nilai matang akhir sekali kita barulah tolakkan dengan nilai prinsipal. Ah uh, itulah dia nilai faedah terkumpul ataupun faedah kompang Jadi ini uh, formula 1R kadar faedah uh, setahun uh, T tempoh dalam tahun dan N ialah bilangan kali faedah di kompang setahun. Ah uh, itu ialah pengetahuan yang kamu perlu ada sebelum menjawab soalan. Okey kalau ini pun kita tak tahu jadi susahlah untuk kita jawab ya. Okey bentuk soalan. Bentuk soalan yang pertama ini, cikgu keluarkan soalan yang berkaitan dengan faedah kompak. Okay, bila kita menjawab kita menjawab soalan, kita tak tahu mana satu sama ada faedah mudah ataupun faedah kompak. Jadi awak jawab, baca soalan. Okay, kita baca soalan. Puan Hazirah menyimpan RM12,000 dalam akaun simpanan tetap. Kadar faedah. Okay, kita lihat ni kalau disebut macam ni, ini mesti prinsipal P. Okay, keluarkan maklumat penting bersamaan dengan RM12,000. Okay, kita keluarkan supaya senang nak gantikan. Dalam akaun simpanan tetap, kadar faedah. Okay, tadi kita tahu kan? kadar faedah tadi ialah R. Yang ditawarkan ialah 3.5%. Okey tuliskan di sini 3.5%. Tapi bila kita nak gantikan nilai, dia ya ini kena tukarkan kepada nombor perpuluhan. 3.5 ni peratus tu maksudnya per 100. Perseratus tu kalau kita bahagikan kita akan dapat 0.035 Okey, kemudian Faedah dan faedah di compound 3 bulan sekali Di apa perkataan compound ini mesti dia melibatkan uh, Formula faedah compound iaitu MV bersamaan dengan P kurungan 1 tambah R per N kuasa N T. Okay, jangan risau kalau awak tak ingat uh, formula ini biasanya akan diberi di muka hadapan soalan. Okay, cikgu saya maaf. P tambah 1, P, 1 uh, tambah R per N kuasa N T. Okay, kalau kita hafal lebih baiklah, lebih cepat untuk kita kira. Jadi di sini N. Okay, N. N ini kena uh, kena pastikan faham betul-betul ya. Sebab apa? Jangan keliru dengan ayat di sini. Kalau dia kata tiga bulan sekali Ada dua maksud Ayat ni biasanya dia akan sebut Setiap tiga bulan Setiap tiga bulan Okey ingat ya Ayat dia berbeza Kalau setiap tiga bulan Dengan tiga bulan sekali Yang ini Dengan ayat ini dia maksudnya Sama Tetapi kalaulah diberi Dia kata Setahun tiga kali ha, Setahun Tiga kali. Ha, kalau diberi ayat begini bermaksud n itu terus dapat tiga. Okay, kalau disebutkan setahun tiga kali n sama dengan tiga. Tapi kalau disebut tiga bulan sekali ataupun setiap tiga bulan bermaksud dalam setahun itu ada dua belas bulan. Awak kena bahagikan dengan tiga. Okay, kena bahagikan dengan tiga. Dua belas bahagi tiga bersamaan dengan empat. Jadi untuk kes ini N-nya adalah empat ya bukan tiga Okey ingat ya Kena faham betul-betul Kalau disebut setahun tiga kali Terus saja ambil tak perlu bahagi Tapi kalau dekat tiga bulan sekali Awak kena faham tiga bulan sekali itu maksudnya Dalam sebulan Januari, Februari, Mac okay, Tiga bulan ni sekali April, Mei, uh, Jun sekali Okey ni kali kedua Julai, Ogos, September Ni kali ketiga Oktober, November, Disember. Ni kali keempat. Ha, inilah yang datangnya empat. Sebulan dua belas kali, dua belas bulan. Bahagikan dengan tiga akan dapat empat. Satu kali, dua kali, tiga kali, empat kali. Yang keempat. Ha, ni yang keempat. Jadi setelah betul, kita dah senaraikan nilai tersebut. Satu lagi nilai nilai T. Okay, nilai T kat sini. Jumlah hitung jumlah faedah. Buat kena faham ya. Yang ini tadi merujuk kepada nilai matang. Nilai matang ni bermaksud jumlah simpanan. Jumlah simpanan. Okay, dia bukan merujuk kepada faedah sahaja. Jumlah simpanan ini bermaksud prinsipal kena tambahkan dengan faedah. Kompang lah, faedah terkumpul. Ha, jadi bila kita mengira, kalau dia minta uh, jumlah simpanan, awak terus kira MV. So dalam kes ini dia minta faedah, jumlah faedah. Okay, walaupun diminta jumlah faedah, kita perlu mengira dahulu jumlah simpanan. Okay, faedah yang diterima oleh Puan Hazurah selepas dua tahun. Ini bermaksud nilai T-nya ialah dua. T mesti sentiasa dalam tahun. Kadang-kadang soalan diberi T itu dalam bulan. So kalau diberi T dalam bulan, awak kena bahagikan dengan dua belas. Okay, berhati-hati ya. T mesti dalam tahun. Okay, cikgu ingatkan cikgu bintangkan di sini. Untuk nilai n dengan t ni berhati-hati, n berapa kali setahun dengan t ini tempohnya mesti dalam tahun bukan bulan ya. Jadi setelah kita dah tahu nilai masukkan, masukkan p tadi prinsipalnya 12000. Okey 12000. Ah satu tambah. okey, r tadi mudahnya kita tukar terus kepada bentuk perpuluhan ni. 0.035. Okey bahagikan dengan n tadi ialah 4. Okey kuasa n tadi 4 okey darabkan dengan t t nya 2. Okey awak kira. Okey cuba tulis dan kirakan cikgu nak tahu jawapan. Okey sama ada nak buat serentak okey kalau buat serentak yang ni senang kita terus darab dulu 4 darab 2. 8. Okey cuba kirakan apa jawapan akhir cikgu nak tahu betul atau tidak jawapan awak. Okey, Fatena Fatena Bila dapat 12866 66 18 sen. Okey, tahniah Fatena Bila, betul ya. 12866. Okey, 12866 18 sen. Waktu awak kira, perpuluhan ke belakang ni ada banyak. Jadi awak hanya ambil dua tempat perpuluhan saja sebab duit kan, duit 20 sen, 30 sen, ambil dua saja. Tempat tak perpuluhan. Tetapi ini bukanlah jawapan akhir. Okey, bukanlah jawapan akhir. Macam mana kita nak mencari faedah? Sebab apa dia nak dia nak faedah. Okey, dia nak faedah tapi dia bu dia bukan nak uh, jumlah simpanan. Kalau macam ni ialah jumlah simpanan. Okey, kalau dia nak jumlah faedah, okey eh, kat mana saya nak tulis ni dah tak muat. Okey, cikgu guna pen merahlah ya, supaya okey nampak. Siapa boleh beritahu? Macam mana kita nak mencari faedah? Kita dah terangkan formula tadi. Is formula tadi inilah jumlah simpanan. Ha, nilai mata, jumlah simpanan. Macam mana nak kira faedah? Afrina. Afrina kata, okay, 18 sen tolak 12,000. Okey, betul. Tahniah Adibat Afrina. Pandai. Okey, itu betul. Okey, faedah kan tadi kat sini kan? Nak cari yang ni, tentulah jumlah simpanan kena tolak ni kena pindah sana. Okey, jumlah simpanan Ah, sifat nak tolakkan dengan prinsipal. Sebab apa? Yang kita kira itu merujuk kepada jumlah simpanan. Soalan tanya faedah, faedah sahaja. Jadi, awak ambil jumlah simpanan tadi kita dah dapat 1 2 8 6 6 18 sen tolakkan dengan prinsipal. Okey, prinsipal tadi 12000. 12000. Okey, jadi ingatnya kalau ditanya Jumlah simpanan, awak kira sampai sini sahaja. Tapi kalau ditanya berapakah faedah, awak kena teruskan kiraan, kena tolak dulu dengan prinsipal. Barulah dapat uh, faedah. Okey, masih lagi tajuk yang sama untuk mengira faedah pinjaman. Faedah pinjaman ini, okay. faedah pinjaman, kita kena faham dia melakukan dua jenis iaitu faedah sama rata dan juga faedah atas baki. Faedah sama rata dan juga faedah atas baki, okay, cikgu cuma terangkan mengenai faedah sama rata. Jumlah bayaran balik. Okey, ada soalan yang melibatkan uh, bayaran balik. Sebab itu cikgu keluarkan formula ini. Okey, bayaran balik 5000 tadi itu ialah prinsipal. Ah ha, ni yang kita pinjam. Dan kita kena bayar juga termasuk dengan interest sekali. Faedah ni prinsipal ditambahkan dengan faedah. Sebab itulah kita kena bayar pada bank, kena bayar keseluruhan pinjaman kita prinsipal kena tambahkan dengan faedah yang dikenakan. Jadi daripada sini, kalau diminta berapakah uh, ansuran bulanan, maksudnya yang kita yang kita patut bayar itu yang kita pinjam dengan bank termasuk dengan faedah, faedah dan juga prinsipal bahagikan dengan masa ataupun tempoh dalam bulan. Okey, tempoh dalam bulan itulah dia cara kita mencari nilai berapakah bayaran ansuran bulanan. Jadi kalau esok awak bercita-cita nak membeli nak beli kereta ataupun rumah, awak dah boleh kira sendiri setiap bulan berapa tak perlu uh, tak perlu minta pihak bank ataupun ejen kirakan. Kita dah boleh tahu ya. Ha, menggunakan ilmu yang awak belajar semasa tingkatan 3. Okey, contoh soalan. Soalan kedua ini melibatkan bayaran balik pinjaman dan ansuran bulanan. Okey, contoh Encik uh, Encik Wong memohon pinjaman peribadi sebanyak Tengok dia pinjam ini, ini ialah prinsipal okay, Dia pinjam dengan bank RM15,000 Daripada sebuah bank dagangan Butiran uh, pinjaman itu adalah sepi, seperti yang, di, yang ditunjukkan okay, Dia bagi kat sini, kadar faedah tu maksudnya kita ingat R Ini mesti R Kita okay, kenal pasti uh, Kenal pasti ya uh, I sama dengan PRT Okay. Kalau diminta cari jumlah bayaran balik, jumlah bayaran balik tadi kita guna simbol A. A ni bermaksud jumlah bayaran balik mestilah prinsipal ditambahkan dengan faedah. Faedah ialah PRT. Ha, jadi kita perlu kira ini. Jadi nak kira ini perlu tahu P, perlu tahu R, perlu tahu T. Okay, jadi R di sini 6.8%. 6.8% tukarkan kepada Perpuluhan 6.8 perpuluhan Dibahagikan dengan 100 Kita akan dapat 0.068 nah, Itu ialah R Kemudian Tempoh Tempoh ini merujuk kepada T T bersamaan dengan 4 okay, Dari pada sini kita bolehlah mengira jumlah bayaran balik okay, Jumlah bayaran balik uh, Prinsipal Tadi 15,000 Ha, tambahkan dengan Okay, sama ada orang oh nak kira berasingan, faedah boleh ataupun terus masuk di sini. Kalau kita kira berasingan, ini ialah RM15,000. Okey cikgu terus di sini lah. RM15,000. Darakkan dengan R ni kita ambil yang ni. Boleh juga guna yang ni. Okay, ataupun ambil ini. 0.068. Didarakkan dengan tempoh uh, 4. Okey tolong kirakan berapakah nilainya. Semua sama cikgu, okay, cikgu nampak semua sama. Jadi Tania, okey memang itulah jawapan dia. Okey jumlah yang kena bayar balik ialah RM 19080 ringgit. Okey jadi kalau awak jawab yang ni dah dapat 2 markah. Okey sebenarnya kalau kita faham dia tak susah. Guna saja formula. Okey guna saja formula dan masukkan. Okey sambung. Okey yang kedua. hitung ansuran bulanan yang akan dibayar oleh Encik Wong. Ansuran bulanan tadi kita kena faham ya Berapa yang kita kena bayar jumlah pinjaman kita lah Jumlah bayaran balik maksudnya Termasuklah prinsipal dan juga faedah Kemudian dibahagikan dengan tempoh Okay tempoh Okay tadi kita dah nak cari ansuran bulanan Ansuran, ansuran bulanan Okay siapa boleh kira? Cikgu tak nak ajar lah ini ha, Awak kirakan sendiri eh okay, bagi tahu Bagi tahu macam mana kita nak kira ni ansuran bulanan. Ansuran bulanan tu maksudnya berapa jumlah yang dia kena bayar 19080 tadi dibahagikan dengan tempoh. Tempoh tu dalam bulan. Tempoh dalam bulan. Punya 4 tahun dia pinjam. Tetapi kita kena kira tukarkan dia kepada bulan. Ha, biasakan kita bayar kereta kan. Bayar kereta, bayar setiap bulan. Ha, bayar setiap bulan. Sebab tu kita kena darabkan dengan 12. Dalam setahun ada 12 bulan. Jadi awak akan dapat 9, sen. Okey, siapa yang dapat? Siapa yang dah kira? Tiga, berapakah peratus daripada jumlah bayaran balik itu untuk membayar faedah? Maksudnya, okay, faedah tu berapa peratus keseluruhan. Jadi maksudnya peratus faedah di sini. Okey, peratus faedah. Peratus faedah. Okey, berapa faedah yang kena bayar? Kita dah kira kat atas tadi. Faedahnya ialah Okey faedahnya tadi uh, okey di sini ya nilai kat sini ha, nilai ini nilai ini tadi kalau ikutkan kalau kita kira asing dia ialah 4080 Ia ini, ya ni eh kalau kita kira asing 4080 jadi peratusnya berapa Tukarkan kepada peratus jadi 4080 4080 dibahagikan dengan Uh, berapakah peratus daripada jumlah bayaran balik Maksudnya, kita bandingkan dengan jumlah bayaran balik tadi RM19,080 okay, Tukarkan kepada peratus, kita darabkan dengan 100 peratus 21.38 per peratus okay, Siapa yang betul? Angkat tangan Siapa yang dah kira tapi mahu nak tulis? Angkat tangan Kisah berskala okay, Dalam tajuk ini yang penting awak kena faham Okay, tentang skala, skala ini sentiasa ditulis dalam bentuk satu nisbah N okay, Ingat ya, sentiasa ditulis dalam bentuk satu nisbah N Di mana satu ini merujuk kepada lukisan lukisan Dan N ini merujuk kepada objek okay, Kita uh, ambilkan huruf pangkarnya L dan juga O Jadi setiap kali menulis, skala kita tulis dia L nisbah O L merujuk kepada lukisan berskala oh merujuk kepada objek sebenar awak buat macam tu okey jadi kita kena faham ya untuk skala ini sentiasa lukisan ni satu yang berbeza ialah nilai untuk objek nah, nilai n lah ini yang berbeza yang lain semuanya satu jadi untuk memahami nilai n ini dia ada tiga kategori okey kategori pertama dia lebih dia kurang daripada satu uh, kategori kedua dia sama dengan satu dan satu lagi dia lebih daripada uh, satu jadi hanya ada tiga kategori sahaja ya. Jadi macam mana kita nak faham? Bila tengok uh, bila tengok skala ini, apakah bentuk lukisan, apakah bentuk saiz lukisan, apakah saiz objek. Jadi kita faham macam ni. Contoh, kalau uh, kategori pertama ni N kurang daripada satu, kurang daripada satu itu boleh jadi satu per dua, boleh jadi satu per tiga dan sebagainya. Jadi nak tahu apakah saiz sebenar uh, lukisannya. Jadi kita lihat, uh, kita ingat L nisbah O. Kalaulah diberi satu, ni sebab satu per dua, kita faham nah, Lukisan satu. Okey, tengok lukisan. Lukisan ni satu bahagian. Okey, kalau lukisan satu bahagian, objeknya separuh. Satu per dua. Jadi, daripada sini kita sudah nampak saiz lukisannya adalah lebih besar daripada objek. Lebih besar daripada objek. Jadi, setiap kali kita lihat nilai n itu yang kurang daripada satu, otomatik kita dah nampak. Nanti lukisan yang awak akan lukis itu Saiznya lebih besar daripada objek Itu cara ringkas untuk kita faham uh, Sebelum kita melukis uh, Sebelum kita menuliskan jawapan okay, Untuk yang kedua N sama dengan satu okay, Contoh satu ni sebab satu Ini jelas ya Kalau lukisannya satu objek juga satu Lukisan satu bahagian Satu sentimeter uh, objek juga satu sentimeter. Ini jelas. Kedua-duanya adalah sama size. Okay, sama saiz. Okey, jenis yang ketiga, N lebih daripada satu. Okay, lebih daripada satu boleh jadi uh, dua, boleh jadi tiga, boleh jadi empat dan sebagainya. Ini dalam satu kategori. Okey, cara nak tentukan sama juga. Lukisan nisbah objek. Ha, lukisan kita tengok, lukisan. Kalau lukisan satu, ha, satu, contohnya satu bahagian. Objek dua bahagian, dua bahagian. Ini satu bahagian tadi, dua bahagian. Jadi kalau kita lihat kepada saiz lukisan ni, lebih kecil. jadi ha, cikgu buat satu bahagian sahaja. Kalau awak sambung, awak akan nampak dalam ni mesti berkadaran. Okay, saiz lukisannya adalah lebih. Ah, ha, kalau jadi ni besar, lebih kecil daripada objek. Ah, ha, itu ialah gambaran kepada ha, jawapan. Sebelum kita lukiskan, kita dah nampak gambarannya bentuknya macam mana? Saiznya bagaimana? Okey, contoh soalan. Soalan satu ini melibatkan cara mencari skala. Okay, panjang sebuah gelanggang pada lukisan berskala ialah 5 cm. Okey, macam ni. Kalau setiap kali dia suruh kita cari skala, awak terus mulakan. Awak ingat ya, L nisbah O. Cikgu ringkaskan sahaja L itu, lukisan O ialah objek sebenar. Kemudian kita lihat, apakah maklumat yang diberi? Panjang sebuah gelanggang pada lukisan berskala. Okey, awak tengok. Lukisan berskala, dia sebut dengan jelas. Lukisan berskala, 5 cm. Jadi ini bermaksud kita letakkan di bawah lukisan. Ha, letak tempat yang betul. Ha, tulis L ni sebuah O. Apa maklumat yang diberi letakkan di tempat yang betul. Kena fahamlah dalam ayat itu maksudnya apa? Lukisan ataupun objek. So dalam kes ini jelas ialah lukisan berskala. Okay, kemudian jika panjang sebenar, perkataan sebenar ni ada bermaksud dia objek sebenar. Gelangan itu ialah 25 meter. Jadi kita letakkan di bawah Uh, objek sebenar 25 meter. Jadi untuk mencari skala dia sentiasa dalam satu nisbah n. Jadi kita mesti tukarkan sebelah kiri lukisan ini satu. Jadi sebelum kita tukarkan pastikan dahulu unit yang ada ini adalah sama. Sentimeter dengan meter berbeza. Jadi kita kena tukar dahulu. Kena tahu hubungan. Satu meter bersamaan dengan seratus sentimeter. Jadi kalau dua puluh lima meter Ha, mestilah 25 darab 100 2500 cm. Jadi kita tukarkan ha, unit ni ha, supaya jadi sama 25 meter tukarkan jadi dia 2500 cm. Pasangan ini biarkan sahaja dalam tu cm. Jadi setelah kita tukar begini tengok unitnya sudah sama. Bila unit sudah sama awak potong sahaja. Okey 5, okey buang unit dah tak ada unit dah. 2,500. Okey, ni sudah betul. Tetapi belum lengkap. Okey, sebab apa belum lengkap? Kita mesti jadikan ini, sebelah kiri ini 1. Okey, jadi untuk jadikan sebelah kiri ini 1, kita bahagikan dengan nombor yang sama. Kalau di sini 5 nak jadi 1, kita bahagi 5. Ini juga ikut apa kita buat sebelah kiri, bahagi 5. 5 bahagi 5, 1. 2,500 bahagi 5 akan dapat lima ratus. Jadi, itulah dia jawapan. Okey, soalan kedua. Okey, soalan kedua. Eh. Ini kita perlu cari jarak sebenar. Okey, pada sebuah peta. Okey, tengok ayat dia. Peta. Okey, ada dua benda awak kena faham. Lukisan, nisbah objek. Lukisan ini, dia akan sebut lukisan berskala. Objek ni disebut objek sebenar. Sebenarnya dia akan ada perkataan sebenar lah. Bangunan sebenar, jalan sebenar. Ha, itu ialah sebenar lah. Lukisan ini dia akan sebut lukisan berskala ataupun ayat yang lain dia akan sebutkan uh, peta. Uh, peta pun dia juga. Okay, kalau disebut peta itu bermaksud dia adalah lukisan berskala. Okey, sebuah peta dilukis dengan skala. Setiap kali dapat soalan dia bagi skala, tulis skala dulu. Satu nisbah empat puluh lima ribu. Tuliskan skala dahulu. Ingat, ini untuk lukisan, ini untuk objek. Okey jarak di antara dua sekolah ialah Okey barulah setelah kita dah tulis begini Barulah kita letakkan apa maklumat yang diberi Okey pada sebuah peta Yang dilukis dalam skala Okey jarak di antara dua buah sekolah Maksudnya dia bersambung daripada ayat awal sampai hujung ni Merujuk kepada perkara yang sama Jadi bermaksud 8cm ini pada peta Jadi kalau pada peta kita letak pada lukisan Okey 8cm Okey objek sebenar Okey soalannya Hitung jarak sebenar dalam kilometer Di antara dua sekolah itu Bermaksud kita perlu tahu di sini berapa jarak sebenar Yang ini skala, Yang ini yang sebenar Jadi macam mana nak selesaikan Okey bila soalan begini Caranya kita gunakan sahaja Maklumat yang kita tahu kedua-duanya Okey satu dengan lapan di sini Untuk dapat lapan kita daratkan dengan lapan Dapatkan terus hubungan tak payah pening Okey, satu untuk dapat 8, satu darat 8. Sebelah sini juga sama. Ikut apa yang kita buat. Okey, daratkan 8 juga. Okey, cuba daratkan 8. 45000 darat 8. 45000 darat 8 berapa? Okey, 360000 Betul tak? 360000 Betul tak? 360 Ribu Betul Okey betul Okey terima kasih Ini ialah dalam sentimeter Tapi apa ni sentimeter ni sentimeter Kita okay, tetapi yang dia minta Kalau ikutkan ni sudah jawapan Okey jarak sebenarnya ini dia Tapi oleh kerana soalan ini minta dalam kilometer Jadi awak perlu teruskan lagi kiraan Okey tukarkan ini kepada kilometer Jadi cara nak tukarkan kilometer Kena ingat pula hubungan Okay, kena buat, kita boleh buat macam ni. Kilometer, ukuran panjang. Okay, ukuran panjang paling besar ialah kilometer. Lepas tu meter. Lepas tu sentimeter. Kilometer kepada meter. Kilometer kepada meter. Ha. satu kilometer seribu meter. Jadi kita darabkan dengan seribu. Okay. Kalau meter kepada sentimeter. Yang ini satu meter seratus sentimeter. Jadi kalau nak tukarkan darabkan dengan seratus. Okay, kalau terbalik pula, ha, ini kena bahagi. Bahagi seribu, yang ini bahagi, ha, ini bagi seratus, ini bahagi seribu. Sekarang kita nak tukarkan sentimeter kepada kilometer. Bermaksud kena terus begini. Okay, jadi kita uh, ni sepatutnya bahagikan dengan 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bahagikan dengan 360,000 tadi. Awak bahagikan dengan Okay, ini ialah berapa? Seratus ribu. Seratus ribu. Jadi ringkaskan potong atas bawah, potong atas, potong bawah, potong atas, potong bawah. Berpasangan ya. Okay, akhir sekali 36 bahagi 10. Ini ialah 3.6 dalam unit kilometer. Nah, itu saja caranya. Okay, kita ikut saja step itu uh, terus dapat jawapan. Soalan ketiga ini masih lagi lukisan berskala. Okey, cikgu fokuskan lebih lukisan berskala sebab apa ni? Masuk dalam exam. Soalan ni tak sama. Tapi konsep ini kamu kena faham. Kalau awak faham konsep ini, awak boleh jawab soalan nanti. Okay, soalan nanti. Jadi untuk nombor tiga dan nombor empat ni, cikgu buat nombor empat dahulu sebab apa dia ada kaitan. Okey, nombor tiga ni ada kaitan dengan nombor empat, jadi cikgu buat nombor empat dahulu. Okey, nombor empat ya. Soalannya, yang ini dia, dia minta lukis lukisan berskala. Okey, dia bagi objek, dia suruh lukis balik. Macam mana bentuk lukisan berskala? Okay, Raja di, uh, berikut menunjukkan sebuah poligon tidak sekata. Tidak sekata ni tak sama panjang lah sisi dia. Pada grid uh, lukis poligon tersebut dengan skala, okay, dia suruh lukis balik. Dia kata grid lukis maksudnya kena buat lukisan berskala. Okay, dia, dengar pada grid yang diberi ni dengan ukuran uh, sisa, uh satu ni ukuran ini satu sentimeter darat satu sentimeter. Grid segi empat sama. Skala yang diberi ialah satu nisbah 300. Jadi, caranya mudah saja kalau diminta lukis-lukisan berskala, awak hanya perlu bahagikan dengan nilai N sahaja di sini. Bahagikan saja dengan nilai N. Okay, nilai N di sini, awak terus bahagi. Tetapi pastikan dahulu unitnya adalah sama. Okay, dalam kes ini, soalannya 9 meter tapi kita nak lukis pada sentimeter. Uh, Unit berbeza. Sebelum awak bahagikan dengan 300 ini, Awak kena tukarkan dahulu kepada unit yang sama. Satu meter seratus sentimeter. Jadi kalau sembilan meter akan jadi sembilan ratus sentimeter. Dua belas meter akan jadi darat seratus seribu dua ratus sentimeter. Tiga meter darat seratus tiga ratus sentimeter. Okey ingat. Tukarkan dahulu kepada unit yang sama. Kenapa di sini sentimeter? Pastikan di sini sentimeter. Barulah awak bahagikan dengan nilai N. Nilai N di sini ialah 300. Terus saja bagi 300. Ha, nah, tak susah pun. Bagi 300. Bagi 300. Okey, ini akan dapat 3 di sini, 4 di sini, 1. Kemudian dah kira, kira barulah kita lukis. Okey, ini ialah 4. Okey, lukis 4. Mana-mana pun boleh. Asalkan muat ya. Kena rancang betul-betul. Katakan ini 4. Okey, katakan cikgu ambil tengah. Asalkan muat. Okey, empat. Okey, gunakan pembaris. Ini tiga. Okey, tiga. Lukiskan tiga. Okey, yang contoh ni biar dahulu. Last kali kita buat. Okey, garisan ini sama dengan ini. Jadi kalau tadi empat, ini juga empat. Okey, empat. Okey, tandaan ini ketiga-tiganya sama. Dia beri bahagian satu bahagian saja. Panjangnya satu. Jadi bermaksud semua akan jadi satu. Satu kotak, satu kotak, satu kotak. Dan yang terakhir sekali yang condong ini awak tinggal sambung sahaja tak perlu kira. Okey, dapatlah jawapan. Ini lukisan yang dikehendaki. Jadi ingat ya, awak hanya perlu bahagi saja dengan nilai N di sini. Cuma pastikan unitnya adalah sama. Okey, kalau unit sama baru terus bahagi. Jadi dalam kes ini unit berbeza tukar dahulu barulah bahagikan dengan nilai N. So kalau katakanlah diberi nilai N itu katakan uh, 2 per 3, uh, 1 per 2. Satu ha, per dua Di sini sentimeter Ini pun sentimeter Senang sahaja awak terus sahaja bahagikan dengan Satu per dua Terus bahagi satu per dua Macam cikgu buat ni Cuma bila awak bahagi dengan satu per dua eh, Bila kira dia akan tukar terbalik lah okay, Katakan satu nilai tak tahu Tukar kepada darab Ini kena terbalikkan Dua ke atas Satu di bawah nah, Dia akan dapat darab juga Tapi darab dua okay, Asalnya bahagi satu per dua Akhir sekali kita akan darab dua Bermaksud semua sisinya itu awak perlu darabkan dengan dua. Nah, itu kaedahnya. Okay, kemudian kita sambung soalan yang ketiga. Soalan yang ketiganya agak susah sedikit tapi tak susah sangat kalau awak faham. Okay, yang ketiga ini, uh, Raja menunjukkan sebidang tanah berbentuk segi empat tepat. Okay, tanah itu dilukis dengan skala satu nisbah N. Jika luas tanah itu pada lukisan berskala ialah 20 cm persegi, cari nilai N. Nah, sekarang ni nak cari nilai yang pula. Dia tak bagi. Dia cuba bagi yang ini sahaja dengan maklumat luas. Jadi kita cuba lukiskan. Eh. Uh, lukisan berskala. Uh, ini ialah objek. Ini ialah ini objek. Ini lukisan. Jadi ni tak tahu berapa sisi yang ni. Berapa sisi yang ni. Cuma yang diberi cumalah luasnya. Luasnya 20 cm persegi. Jadi bermaksud kita kena tahu yang ni dalam bentuk sentimeter. Okey dalam bentuk sentimeter. Jadi kena terbalik daripada tadi ya. Eh. Kalau uh, lukisan tadi, apa kita buat? Apa kita buat tadi? Kita bahagikan dengan nilai N ini. Ya, okay, kita bahagikan dengan nilai N. Apa kita buat? Ya, bahagikan dengan nilai N. Tetapi pastikan unit ini sama dulu, sama-sama sentimeter. -sama okay, konsep inilah kita gunakan untuk jawab. Maksudnya, sebelum awak bahagikan dengan N, pastikan dulu eh, tukar. Yang ini tukar kepada sentimeter. Awak darabkan dengan 100. Akan dapat 1000 cm. Yang ni darat 100, 800 cm. Kemudian barulah awak bahagikan untuk untuk lukisan nanti yang ini. Yang ni tak tahu ni X, ini Y kan. So kat sini akan dapat macam kita buat tadi. Yang ini 100, 1000 ni. Apa kita buat tadi? Kita bahagikan dengan N kan. Ha, ni nampak. Kita kira tadi yang ni kita bahagikan dengan nilai N ni. Sama juga dengan ni. Awak bahagikan dengan N. Cuma N belum tahu berapa. Okay, yang ni 800 bahagikan dengan n yang uh, yang ada di sini. Okay, jadi daripada sini baru kita bentukkan. Oleh kerana luas kedua uh, luas lukisan berskala ini 20, maksudnya panjang dan lebarnya lah, panjangnya x, lebarnya y. Tapi kita ambil dalam sebutan n. Okay, 800 perkan dengan n darabkan dengan panjangnya 1000 uh, dibahagikan dengan uh, n per n. Nilai ini luasnya diberi 20. Okey, kemudian barulah awak kira. Okey, ini cikgu nak awak teruskan kira. Maksudnya, kita darabkan silang ini akan dapat 8 ini. apa 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian ini N darab N, N kuasa 2, N kuasa 2 darab 20. N 20, jadi 20 N kuasa 2. Jadi n kuasa 2 8 ah apa apa ni? 800,000 800,000 dibahagikan dengan 20 kita permudahkan n nanti awak akan dapat nilainya bersamaan dengan 200. Okey itu cara dia. Lagi okey tingkatan 1 2. Ada setengah jam lagi untuk soalan tingkatan 1 dan 2. Okey tingkatan 1 dan 2 ini kita fokuskan kepada tajuk set Okey, tajuk set Set ini, tajuk set ini, tingkatan satu Apa yang kena faham istilah-istilah Dan juga simbol-simbol yang digunakan Okey, set kosong ini, Bulat, palang Ataupun di dalamnya buka tutup kurungan Tak ada unsur dalamnya, inilah set kosong Okay, kalau set sama Set sama maksudnya unsur dalam ni ahli dia sama Walaupun turutannya berbeza ini Kita panggil set sama Set semesta uh, Unsur uh, yang menjadi bahan perbincangan So, contohnya kalau dalam gambar rajang Venn ni, set semester ni mesti berada dalam kotak ni. Ha, dalam kotak ini. Kemudian termasuklah unsur bagi P. Okay, kalau unsur bagi P, maksudnya dia berada dalam bulatan ini. Kalau dia berada di luar daripada P, kita panggil sebagai pelengkap P. Selain daripada P, uh, di luar P. Okay, simbol subset. Simbol subset contohnya macam ni. R ni, semua unsur dalam R ada dalam Q. Semua unsur dalam R ada dalam Q, kita panggil R subset kepada Q. Yeah, R sebahagian dari semua unsur dalam R ada dalam Q Ataupun dengan kata lain R subset kepada Q nah, Jadi ini simbol lain unsur bagi okay, Kalau ada palang bukan unsur bagi Subset bukan uh, subset Yang ni bilangan unsur Yang ni bilangan pelengkap bagi unsur Jadi uh, dia punya Simbol ni awak kena tahu dahulu Barulah kita boleh jawab soalan Okay contoh so, soalan macam ni Gunakan simbol dia mudah Tapi kalau kita tak faham tak boleh ini rajahnya menunjukkan hubungan set semesta P, Q dan R. Okay, ini rajah dia. Untuk setiap yang berikut, isi tempat kosong dengan menggunakan simbol ini. Okay, simbol yang digunakan. Yang pertama subset. Subset ini ialah dia mesti ada tata tanda set kalau kita tengok ya. Ha, kita, kalau kita nak bagi jawapan dia mesti ada dia berada dalam dalam tata tanda set. Okey kalau bukan subset itu uh, selain, selain padanya lah. Kalau unsur Maksudnya ahli kepada. Di ahli kepada ni dia tiada tata tanda set. Ha. Maksudnya kalau kita senaraikan kita ambil dia saja. Contohnya 3, 4, 5. Tapi kalau yang subset ni dia mesti dalam tata tanda set. Ha. Kita contoh macam ni. 4, 6, 8. 4, 6, 8. Okay, ada tata tanda set. Ada saja tata tanda set, awak mesti pakai subset. Ha, tak boleh pakai yang ni. Dia ada antara dua je. Antara subset ataupun uh, unsur bagi. Kalau ada tata tanda set, nah terus letak subset. Kalau so, ada subset ataupun bukan subset lah. Kalau dia berada di dalam, maksudnya dia subset. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, B, 3. Tengok, 3 ini tiada tata tanda set. Maksudnya kita akan gunakan simbol unsur bagi. Okey, sebab apa dia tak ada tata tanda set. 3 dengan P. Ini 3, ini P. Berasingan, 3 berada di luar P. Jadi 3, kalau kita kata tiga unsur bagi P kalau dia, berada dalam P Tetapi kalau dia tidak berada dalam P, berada di luar P Unsur juga tapi kita letak palang ha, Dia akan jadi bukan unsur bagi Okay, bukan unsur bagi Okay, C Tengok ni, satu, dua, tiga, semua Okay, maksudnya semua unsur yang ada ni termasuk okay, ini kita panggil sebagai set semesta Ini simbol set semesta Okay, D, R bersamaan dengan, tengok R Okay, dalam R ni tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa maksudnya dia set kosong. Tak ada uh, tak ada unsur. Jadi dia sudah guna simbol ni. Jadi kita pakai sahaja simbol set kosong. Okay, ada dua simbol set kosong ini ataupun yang ini. Okay, kalau dia bagi yang ni kita ikut sahaja. Okay, itu ialah uh, jawapannya. Okay, kita teruskan dengan yang lain. Okay, subset. Senarakan subset. Ingat ya, untuk senarakan subset ni dia mesti dalam tanda tanda set. Contohnya set yang G ni, uh, setnya ialah PQR. Okay, PQR. Okay, PQR ni kalau dia kata senaraikan subset, awak kena tahu berapakah jumlah subset dia. Jumlah subset ni caranya, uh, kita, te kita tengok saja. Uh, jumlah subset, dia formulanya 2 kuasa N. Sebab apa tahu? Kita, sebelum kita nak senaraikan, kita dah tahu dulu jumlahnya ada berapa. Kalau kita tahu jumlahnya ada berapa, barulah kita boleh kira dengan betul. Okay, jadi ini 2 kuasa N eh, ini bermaksud bilangan unsur bagi set G. Okay, bilangan unsur bagi set G ada 1, 2, 3. Okay, ada 3 dekat sini. Jadi, 2 kuasa 3 sama dengan 2 darat 2, empat pada darat 2, 8. Jadi, keseluruhan subset mesti ada 8. Jadi, kalau diberi pilihan A, B, C, D, okay, sebenarnya dia mula dengan set kosong. Kita senaraikan satu persatu. Kalau kita perlu senaraikan uh, subsetlah satu-satu. Lepas tu, dua-dua. Ada banyak kan? Jadi kalau kita tak tahu berapa jumlah sebenarnya Kita akan tertinggal Sebab apa dia lebih kurang ni Sebab itu pentingnya untuk awak tahu Jumlah subset Jadi sepatutnya ada 8 Kita cuba uh, bilang ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Tak cukup B, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Juga tak cukup 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Ini okey jumlahnya 8 D1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Terlebih pula. Okay, jawapan sebenar ialah C. Ha, itu teknik dia. Ya. Jadi kadang-kadang dia suruh kita senaraikan. Kadang-kadang dia bagi A, B, C, D. Kadang-kadang uh, -kadang, ha, dia suruh pilih. Jadi awak kena faham macam mana cara untuk uh, senaraikan semua subset ataupun uh, berapakah bilangan dia. Okey, tajuk perimeter dan luas. Okey, perimeter dan luas. Perimeter dan luas ini tingkatan satu. Okay, tingkatan satu, awak kena faham macam mana kita perimeter. Perimeter bermaksud ukur lilit, kita okay, tambahkan keliling. Apa juga bentuk tambahkan keliling, tambahkan keliling, tambahkan keliling. Apa juga bentuk itu perimeter. Tapi kalau luas, lain, -lain pula luas. Kita kena jumlahkan. Ke, uh, ni, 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 luas, uh, luas. ada formula sendiri ya. Segi tiga luas satu per dua darat eh, tapak darat tinggi. Seki empat luas tapak darat tinggi. Lelayang ini tak boleh tapak darat tinggi sebab kalau lah dia penuh, kalau kita ambil macam ni, ambil macam ni, ini ialah A, ini ialah B. Kalau A darat B bermaksud dia seki empat tepat. jadi tak boleh A darat B, dia separuh sahaja. Separuh sebab kita letakkan 1 per 2 AB eh, untuk lelayang. Trapezium luas dia 1 per 2 darab hasil tambah garis selari. Garis selari sini A dan B. Okey, awak jumlahkan A dan B. Jarakkan dengan tinggi. Tinggi tu maksudnya jarak di antara ha, dua garis selari. Okey, kalau ingat formula ini, tak ada masalah untuk kita kirakan. Okey, contoh soalan. Ha, ni contoh soalan. Isikan sahaja tempat kosong. Kira perimeter. Okey, ni rajah diberi. Isikan petak kosong dengan betul. Dia suruh cari perimeter. Okey, tadi kita dah faham dah. Perimeter tu mestilah jumlahkan. Okey, jumlahkan yang di luar. Okey, rajah mana? P, Q, R, S. PQRS. Maksudnya jumlahkan yang keliling ini. Eh, pastikan betul-betul. Sebab di sini trapeziumnya bukan ada satu. Yang dalam ini juga trapezium. Yang kecil ini trapezium, ini juga trapezium. Jadi ini yang dikendaki. Jadi mana-mana dulu kita boleh mulakan. Daripada sini 8 sudah ada, 10 sudah ada, 2 sudah ada. Bermaksud uh, 2 lagi ini dan ini. Jadi awak letakkan di mana-mana sahaja boleh, 9 dan juga 3. Lepas tu jumlahkan jadi okay, jumlahkan akan dapat 9 tambah uh, 8 tambah 9 17 17 27 27 30 okey akan dapat 30 cm okay, Itu jawapannya okey setakat ni boleh tak laju sangat ke jelas cikgu jelas eh ya, terima kasih ha, tolong uh, dengan betul-betullah sebab kita kalau boleh cikgu nak habiskan semua soalan okey yang ni soalan yang kedua Cari nilai sudut. Okey nampak soalan dia, dia tanya macam ni. Dia tanya begini. Ada banyak lagi yang dia boleh tanya. Jadi kita kena faham konsep dia. Kalau dia kata cari nilai sudut, ini soalan mudah sahaja ni. Dia kata segitiga sama kaki. Awak kena faham. Kalau dia sebut segitiga sama kaki, segitiga dah ada banyak jenis. Segitiga sama kaki. Segitiga ni segitiga sama. Segitiga sama kaki. Segitiga sahaja. Tak ada, tak, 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 tak sama. Semua sisi tak sama. Jadi kalau sama sisi maksudnya semua ni sama dalam dia juga sama. Kalau dia sebut sama kaki maksudnya dua sahaja yang sama. Sudut di kaki sahaja yang sama. Okey. Ha, jadi kena faham tu. Kalau sama kaki sudut di kaki sahaja sama. Jadi dalam kes ini ni dengan ni sama. Di kakinya maksudnya ni dengan ni, ni lah. Jadi otomatik kita dah tahu dah X itu sama dengan ya, pasangan dia 65. Ha, fahamkan itu sahaja. Okay seterusnya. Nyatakan Nilai PR. Okey, mana PR? Ani ah, ni PR. Okey, dia tak bagi apa-apa pun. Dia akan dia cuma tunjukkan tak simbol ni dengan simbol ni. So, kita dah tahu dah. Cuma ni dengan ni maksudnya sama. Jadi, untuk cari panjang PR, ambil sahaja nilai yang diberi ini. PR bersamaan dengan 7.1 cm. Okey, dah boleh dapat 2 markah. Okey, senang saja dah dapat 2 markah. Okey, persamaan linia Persamaan linia ni, kita faham ya? Persamaan linear. Disebut sebut saja persamaan dia mesti ada tanda sama. Okey, pemboleh ubah itu uh, kalau disebut linear, pemboleh ubah itu mesti kuasa satu. Okey, contoh persamaan linear. X sama dengan 5. X tambah 3 sama dengan 8. Asalkan ada tanda sama, ada pemboleh ubah, ada pemboleh ubah kuasa tertinggi satu itu namanya persamaan linear. Okey, pemboleh ubah ni pula ada yang satu, ada yang dua. Contoh macam ni. X tambah Y sama dengan 8. okay pun boleh ubah x, pun boleh ubah y. Semuanya kuasa 1. okay semuanya kuasa 1. Jadi ini kita panggil sebagai persamaan alinya. Cuma memang bezakan dia sama ada ia persamaan alinya dalam satu pemboleh ubah ataupun dua pemboleh ubah. Kalau hanya ada satu pemboleh ubah, persamaan alinya ada satu pemboleh ubahlah. Okay kalau ada dua pemboleh ubah, persamaan alinya dalam dua pemboleh ubah. Cuma awak kena faham macam mana cara nak selesaikan. Persamaan alinya dan satu pemboleh ubah tak ada masalah. Kalau macam ni uh, contoh macam ni kita gerakkan sahaja. X, okay, 8 positif tolak 3 sama dengan 5. Tetapi yang menjadi masalah ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Okay, persamaan linear dalam dua pemboleh ubah ni contoh macam ni. Kita nak selesaikan dia, kita perlu tahu nilai satu pemboleh ubah dahulu barulah boleh cari. Ha, lah satu lagi. Contoh, kalau katakanlah diberi Y sama dengan 3. Dia kata dia bagi macam ni, Y sama dengan 3. Jadi awak nak cari X macam mana? Ha, senang sahaja sebab apa Y telah diberi kita ganti sahaja dengan nilai yang telah diberi ni Tempat Y gantikan dengan 3 Sama dengan 8 Okay, selesaikan macam biasa, 8-3 uh, sama dengan 5 Jadi inilah kaedah untuk kita selesaikan persamaan ini dalam dua Pemboleh ubah Okay, kalau kita tahu satu nilai Tetapi katakan kita tak tahu dua-dua nilai Dua-dua uh, nilai tidak diberi Itu yang kita gunakan kaedah persamaan linia serentak Okay, ingat lagi tak? Kaedah penggantian Kaedah penggantian Kaedah penghapusan Dan juga kaedah uh, graf Siapa ingat? Macam mana cara nak kira ni? Ingat tak? Ada yang ingat? Ada yang ingat tak? Okey, cikgu harap uh, ingatlah uh, macam mana cara nak kira ya Jadi Okey, uh, tengok pada soalan Macam mana kita nak gunakan cara yang betul Okey, tengok kepada soalan Okey, contoh macam ni Cari nilai pemboleh ubah. Okey, dia bagi macam ni persamaan. Jadi kita kira dulu. Nampak kerja kurungan kembangkan. Ini gabungan kepada tajuk pemfakturan. Kita kembangkan dahulu. 2 darat X, 2 X. 2 darat 2, 4 sama dengan 7. Jadi so, 2 X, 7 dipindah ke kanan. Jadi tolak 4. 2 X sama dengan 7 tolak 4, 3. X 3 per 2. Itu nah, cara dia. Senang saja ya. Okey, yang kedua. Nah ha, ini yang dikatakan sebagai ha, persamaan linear serentak. Jadi diberi persamaan yang pertama 3x tambah y sama dengan 8. K okay, y sama dengan x. Nah ha, ini persamaan yang pertama, persamaan yang kedua. Cara selesaikannya kita boleh guna kaedah penggantian ataupun penghapusan. Okay, kalau perkali satu begini lebih mudah, awak guna kaedah penggantian. Boleh masukkan dalam ni. Okay, jadi 3x tempat y ni terus gantikan dengan x. Ha, sama dengan 8. Okay, persamaan linia ini kita boleh selesaikan atau tidak kalaulah dalam persamaan itu hanya ada satu sebutan. Contoh begini, dia hanya satu saja sebutan, kita boleh selesaikan dia. 3x tambah x, 4x. Ha, bila dah ada satu sebutan baru boleh cari. X, 8 bahagi 4 sama dengan 2. Jadi untuk cari y, ha, kita guna saja persamaan yang kedua. Y bersamaan dengan, oleh kerana yang kedua x sama dengan y, jadi y juga bersamaan dengan 2. Okey itu nah, contoh yang pertama. Contoh soalan. Okay, contoh soalan yang berikutnya, bentukkan persamaan dan selesaikan. Okay, yang ni tengok, dia boleh tanya begini pula. Okay, dia bagi rajah macam ni, dia bagi tahu sama banyak. Lepas tu soalannya tu dia satu persamaan. Okay, kalau dia kata sama banyak, maksudnya dalam bekas ni sama dengan bekas ni. Okay, kalau kita cantum letakkan tanda sama, dia sudah jadi persamaan. Nah, itu saja penggunaan persamaan linear ya. Okey, persamaan ni. Nah, letak jadikan ni tak ada sama, dia sudah jadi persamaan linear. Dapat satu markah. Kemudian cari nilai X. Jadi nilai X gunakan kemahiran tadi. Gerakkan ke kanan. 17 tolak 4 sama dengan 13. Okey, itu ialah uh, cara uh, bentukkan persamaan dan selesaikan. Okey, ringkas sahaja boleh dapat dua markah. Okey, tajuk berikutnya pengendalian data. Pengendalian data ni, kita uh, banyak guna kalau kita uh, kita uh, saya ada jumpa tengok bentuk perwakilan data carta gerah garis plot titik uh, banyak ni kita biasa jumpa apa gunanya benda ni benda ni biasanya kalau kita buat kajian kita nak persembahkan satu hasil kajian ataupun uh, contoh kemalangan gerah markah ada banyak kita boleh gunakan bentuk perwakilan data ni ada masa sesuai guna carta pai ada masa sesuai guna garah garis dan sebagainya jadi daripada sini kita perlu faham untuk tajuk ini Macam mana kita nak memahami baca geraf ni ha, Macam mana kita mentafsirkan Kemudian kita tahu juga macam mana nak tukarkan kepada bentuk yang lain ha, Itu kemahiran yang awak perlu ada Selain daripada awak faham ha, Nak awak tafsirkan, awak analisis Macam mana nak tukarkan kepada bentuk yang lain ha, Ini contoh soalan cikgu bagi Okay, diberi satu bentuk, tukarkan ke bentuk perwakilan yang lain. Okay, diberi dalam, dalam bentuk uh, catapalah, kemudian perlu tukarkan kepada catapai. Okey, tekniknya awak faham dahulu ni catapalang ni, okey baca A ni berapa nilainya? Ni ada ada apa ni bergerak sikit dia punya ni, sepatutnya di sini 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. A ini 45. Okey, B 5, 10, 15, 15 orang. C 5, 10, 15, 20, 25, 30 30 orang Jadi kita jumlahkan semua sekali Sepatutnya ada 40 tambah 15 tambah 30 Sepatutnya ini ialah 90 orang okay, Kita baca dahulu maklumat okay, Kita baca maklumat Kemudian kita taksirkan Macam mana caranya nak tukarkan kepada uh, Catapai Jadi Kita kena tahu formula Nak tukar kepada catapai uh, Setiap bahagian ni A ini Okey, eh ni ada berapa orang? 45 orang. 45 ni daripada keseluruhan 90. Okey, nak tukarkan. Jadi kalau catapan ni kita tahu, kita perlu tahu sudut sektor. Sudut sektor. Okey, sudut sektor ni ha, dah jadi macam ni. Darabkan dengan keseluruhan sudut 360 darjah. Okey, darab 360 darjah. Dia awak akan dapat ini 180 darjah. Jadi B B sama juga cara dia. 15 daripada 90 darab 360 darjah akan dapat 60 darjah. Okey C 30 daripada 90 darab 360 darjah akan dapat 120 darjah. So bila kita kira ni, kira ni pastikan 180 tambah 60 tambah 120 cukup atau tidak 360. Kalau cukup maksudnya betul. Uh, kalau dah betul barulah kita mula Uh, tuliskan, lukiskan catapai. So nak lukis catapai ni, 180 darjah, ha, ni, ni, dah ada, A dah ada. Kita sebut tanda kat tengah saja. lebarkan ini 180 darjah sebab A sudah ada. Yang tak ada ialah B dan C. Okay, salah satu B, B ni ialah 60 darjah. Awak gunakan protektor 60 darjah, ha, kena letak kat sini bacaan kosong, tandakan 60, lepas tu sambung. Okay, cara label kat tengah ni, tuliskan ini 60 darjah, ini ialah B. Haa. Jadi automatik sebenarnya C ini eh, Di sini ialah 120 Sebab apa kita dah kira tadi jumlahnya 360 Jadi ini ialah C I labelkan sebagai C okay. Ini kena tahu macam mana cara nak mentafsirkan ya Daripada carta palang kepada carta pai Awak kena tahu kemahiran itu Dia boleh soal berbagai-bagai bentuk Daripada carta pai kepada carta palang Daripada pictograph, daripada gelar garis dan sebagainya nah, jadi kita faham sahaja, kita analisiskan dan tukarkan. Okay. Tajuk tingkatan dua. Ni yang terakhir ya. Yang terakhir tingkatan dua. Pola dan jujukan Okay, pola dan jujukan ini awak kena faham dulu konsep ya. Apa yang dikatakan sebagai pola, apa yang dikatakan sebagai jujukan. Okay, kalau kita lihat, dah, kalau satu nombor itu, turutan nombor. Kalau kita tuliskan turutan nombor itu, dia ada pola. Ada pola tu maksudnya, okay, cuba kita tengok sini. ya. Ni, dua dapat empat. Ini semua urutan nombor. Urutan nombor ini 2 dapat 4 Kita tambah 2, tambah 2, tambah berapa Ini tambah 6 Tengok dia tak sama Ini, ini tambah 2 kemudian tambah 6 Tak sama Ini bukan jujukan Okey Bukan jujukan. Jujukan tu dia ada pola. Dia ada pola. Pola tu maksudnya aturan tertentu. Dia ada aturan ataupun corak. Dia aturan tu kalau nombor. Corak pun boleh jadi juga. Corak tu mungkin dia bagi bentuk, dia berulang. Lepas tu berulang ha, Ini juga pola, ini ialah jujukan okay, Dia ada pola, pola tu sama ada dari segi uh, bentuk yang jelas lah okay, Dari segi corak ataupun nombor eh. Yang kedua B ni, jadi kita tambah dua, tambah dua, tambah dua Eh sorry, ini tambah satu Tak tak sama pola dia okay, Tak ada pola Yang ni tambah 0.4, tambah 0.4, tambah 0.4 ini semua sama. Pola dia ada pola. Maksudnya semua sama. Polanya ialah tambah 0.4. Ha, kalau ada macam ni barulah kita panggil sebagai jujukan. Okay, yang bawah ini 0.2, 0.4, 0.4. Tak sama. Tak ada pola. Kalau tak ada pola bukan jujukan. So jawapan ialah C. Okay, faham ya? Konsep jujukan. Jujukan tu mesti ada pola. Okey yang yang kita ini sini sebenarnya bukan pola ni antara pola berikut ni sebenarnya antara urutan nombor berikut. Dan kalau sebut pola dia mesti ada bentuk yang jelas. Okey soalan yang okey terakhir soalan yang terakhir eh uh, turutan nombor. Okey turutan nombor. Isikan petak kosong pada ruang jawapan dengan nombor yang sesuai dari raja 10 supaya bentuk susunan integer dalam tertib menaik. Jadi awak kena faham ya, kalau untuk menyusun integer Atau apa-apa juga nombor, lebih baik kita lukiskan uh, graf garis okay, Graf garis tengah-tengahnya ialah kosong okay, Nombor yang ada di sini, yang diberi di sini 3 3 ni di sebelah kanannya, 9 lagi besar, lagi lagi kanan Antara negatif 6 dan negatif 11, 6, negatif 6 lebih besar okay, Di sini negatif 6, negatif 11 di sini Okay, bila kita uh, lukiskan garis nombor, baru kita boleh nampak. Okay, maksudnya semakin ke kanan, semakin besar. Okay, kalau diberi ini, diberi uh, ni yang dah ada negatif 10. Okay, dia tak ada kaitan dengan yang ni. Cuma kita perlu tambahkan nilai di kotak ini dengan pilihan yang ada ini. Negatif 10, berbahasa negatif 10 di sini. Jadi kalau menaik maksudnya negatif sebelah bukanlah tak termasuk sebab negatif sebelah lebih kecil. Kalau menaik dia mesti lebih besar mesti digit negatif uh, 6. So di sini negatif, ha, uh, integernya negatif uh, 6. Okay, kemudian negatif 4. Okay, negatif 4. Lepas tu 7 last kali. 7 kat sini. Okay, kalau dia di antara negatif 4 dengan 7. Jadi kita tidak boleh ambil 9. Kalau kita ambil 9 dia sudah melebihi. Ni pangkat. So, jawapan yang ni ialah uh, kita letakkan 3. Ha, uh, itu ialah caranya. Dan okey. Kalau melibatkan pecahan. Nah, kalau melibatkan pecahan contohnya negatif 1/2, dua, 2/3, tiga negatif Satu 1/4 dan sebagainya. Ini awak lebih mudah sebab apa? Kalau pecahan, kalau bawah sama baru kita boleh bandingkan. Tapi kalau bawah tidak sama, awak boleh tukarkan kepada perpuluhan. Ini contohnya 0.5. Okey, awak tukarkan kepada pecahan. Ah, tukarkan gambar pecahan, baru awak nampak. Okay, awak lukiskan gambar uh, garis nombor, kat mana kedudukan dia, barulah kita susun. Mana kedudukan dia, lepas tu barulah tulis balik. Okay, turutan yang betul. Okay, itu teknik cara menjawab uh, turutan nombor melibatkan integer ataupun pecahan. Okey, dah selesai topiknya. Jadi untuk topik-topik yang lain, uh, untuk tajuk-tajuk yang lain, Uh, awak boleh gunakan channel youtube cikgu Awak tekan saja cikgu Fatisah sebab awak lihat pada uh, Playlist. Playlist tu ulang kajian express tingkatan 3, tingkatan 1, tingkatan 2 uh, Daripada situ kita boleh boleh pilihlah tajuk mana yang tak faham apa boleh rujuk. Sebab apa dalam video youtube saya cikgu akan terangkan uh, Konsep dahulu barulah soalan okay? Bukan semata-mata soalan Okay selesai untuk hari ini